Tell me what to do. Show me how to feel under your control. Everything is real. Hai dan Assalamualaikum. So hari ni kita akan pergi ambil barang dekat Bodykit. Kalau nak tahu barang apa yang kita nak ambil, stay tune. Point. Kami dah. Habis jejak dah ni, habis jejak. So hit me. So hit me. So hit me. First a confession. With you I Okay, so sekarang ni dalam sejam perjalanan, lagi 15 minit kita akan sampai ke Kuala Kangsar. So nak tunggu apa barangnya. So tunggu lagi ya, tunggu ya, tak tunggu. feel a connection. With you, it's like an infection. I've been infected with an obsession. With you, never any tension. Nothing but love and affection. Enough of my case, so let's cut to the chase. Listen up, cause these are the directions. Obey what I say, don't complain, I don't wanna hear questions. Follow my lead, time to fall to your knees. It's an order, it's not a suggestion. I'm about to teach you a lesson. I recommend you pay attention. This is my kingdom, you're stripped of all freedom. You want nothing but my possession. Head back, hands tied, mouth shut. Okay, sekarang ni kita dah sampai. Okay, ni rumahnya yang kita nak ambil barang tu. So nampak, kita bagi hint sikit apa yang kita nak ambil. Okay, so jom. Okay, so kita baru je ambil barang daripada owner. So ini barangnya, check it out. So dekat sini Shit. Wait. Why are we still here? Just to suffer? Every night I can feel my leg and my arm, even my fingers. The body I've lost. Dekat sini baru ambil skirting, bumper depan belakang dengan grill hadapan, peanut and line. So sekarang ni kita akan menuju ke Masjid Udabiyah. Kita akan solat maghrib kat sana. Okay guys, sekarang ni kita berada di Masjid Udabiyah. So inilah masjid dah. Okay, ni member aku. Dia lah yang tolong rakam daripada tadi. So sekarang ni pun dah lebih, kita akan tunggu sampai waktu maghrib lah.
aku baru je sampai rumah. Tadi masa aku on the way balik, bateri GoPro pula habis. So ni barang-barang aku dah bawa naik atas. Cuma bumper depan dengan grill je aku tak bawa naik, sebab aku akan pasang bumper depan dulu. So jam pun dah pukul 12. Nak terus tidur sebab esok aku ada kelas. Okay, jumpa korang di next video. Korang jangan lupa tengok video. Aku akan buat episod. Video ni aku akan buat episod. Episod macam restore lah kiranya. So korang kena tengok lah video. So korang kena tengok lah episod-episod yang aku akan buat. Semuanya tentang restore Kenari. Aku akan tukar parts, tukar bumper, semua tu aku akan update lah. So jangan lupa tekan button subscribe kat bawah, and then tekan button like. Kalau korang rasa video ni bermanfaat, korang share lah dekat grup-grup mana, kawan-kawan korang. So apa lagi, bye, assalamualaikum.